Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Ahli UMNO yang tidak berpuas hati dengan keputusan Perhimpunan Agung UMNO 2022 meluluskan usul supaya jawatan Presiden dan Timbalan Presiden tidak dipertandingkan pada pemilihan tahun ini boleh merujuk perkara itu kepada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, mana-mana ahli yang mempunyai kepentingan terhadap parti boleh merujuk kepada ROS sekiranya ingin mengetahui sama ada keputusan yang dibuat perwakilan hari ini sah atau tidak. Bekas Perdana Menteri itu berkata, terdapat dua pandangan berbeza mengenai perkara berkenaan, iaitu Perhimpunan Agung UMNO boleh membuat keputusan terhadap sesuatu usul yang dibawa kerana ia dibenarkan oleh pengerusi perhimpunan. Ada juga pandangan menyatakan perhimpunan ini walaupun ia satu yang tertinggi dalam parti boleh buat keputusan, tetapi UMNO tertakluk kepada perlembagaan parti yang menyatakan daripada segi jawatan hendaklah di. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.